Ia berlaku tanpa bunyi. Tiada amaran, tiada petanda, hanya keheningan yang tiba-tiba dan menusuk. Malam yang biasa berubah menjadi sesuatu yang asing, seolah-olah dunia menahan nafasnya. Seketika, bulan ada di sana. Mutiara yang biasa dan menenangkan di malam hari, menjadi peneman setia yang menerangi kegelapan dan memberi rasa aman kepada semua yang memandangnya. Seketika kemudian, ia hilang begitu sahaja. Tiada jejak, tiada sisa cahaya, hanya kekosongan yang membingungkan. Langit, yang pernah dikuasai oleh teman perak kita, menjadi kekosongan yang menakutkan dan kosong. Tiada lagi bayang-bayang lembut, hanya kegelapan yang menelan segalanya. Orang ramai terhuyung hayang keluar, mencari cahaya yang hilang. Wajah mereka diterangi oleh kekeliruan dan ketakutan. Mereka saling bertanya, berharap ada penjelasan, namun tiada siapa yang tahu. Penyampai berita tergagap-gagap, tidak dapat menjelaskan perkara yang mustahil itu. Dunia seolah-olah terhenti, menunggu jawaban yang tidak kunjung tiba. Bagaimana sesuatu yang begitu kekal boleh hilang begitu sahaja? Soalan itu berulang-ulang di benak semua orang, menambah rasa cemas yang semakin menebal. Kehilangan itu lebih daripada sekadar visual. Ia adalah kehilangan yang mendalam, naluri yang menyelubungi planet ini. Setiap hati terasa kosong, seolah-olah sebahagian jiwa dunia telah diragut. Malam terasa kosong seperti hantu. Setiap sudut kota diselubungi bayang-bayang yang tidak dikenali, menambah rasa sunyi yang menusuk. Irama dunia terhenti, digantikan oleh kegelapan yang berat dan menindas. Segala-galanya terasa perlahan, seolah-olah masa sendiri enggan bergerak. Lampu bandar kelihatan lebih malap, berjuang melawan kekosongan. Cahaya buatan tidak mampu menandingi kehilangan yang dirasai. Kesunyian yang aneh menyelubungi ketika manusia merenung ke dalam jurang, disatukan oleh satu soalan yang menakutkan. Apa yang akan berlaku sekarang? Tiada siapa yang berani meneka masa depan tanpa cahaya bulan. Kehilangan besar telah bermula, dan kita baru mula memahami harga kehilangan kita. Dunia kini berdepan malam yang tidak pernah dikenali, dan setiap jiwa merasai beban kegelapan yang baru. Akibat pertama adalah kegelapan. Begitu pekat, ia terasa seperti beban yang menekan dunia. Setiap sudut bumi, dari hutan tebal hingga ke puncak gunung, diselubungi bayang-bayang yang tidak pernah surut. Tiada sinar lembut yang menenangkan, hanya kekosongan yang menyesakkan dada. Tanpa bulan, malam menjadi kegelapan yang menelan walaupun cahaya bandar. Lampu neon dan pencahayaan buatan tidak mampu menandingi kegelapan semula jadi yang kini menguasai malam. Kawasan luar bandar bertukar menjadi kubu kegelapan yang tidak dapat ditembusi. Kampung-kampung terpencil ladang-ladang luas kini tenggelam dalam malam abadi, seolah-olah dunia telah kehilangan sempadan dan bentuknya. Haiwan nokturnal, hilang tanpa cahaya bulan, berjuang untuk memburu atau bersembunyi. Tarian halus pemangsa dan mangsa runtuh dalam sekelip mata. Rantaian makanan terganggu, dan kelangsungan hidup menjadi lebih sukar. Seluruh ekosistem nokturnal berada di ambang kehancuran. Keseimbangan alam yang selama ini terjaga mula goyah, dan kehidupan malam menjadi sunyi dan penuh ketidakpastian. Manusia juga merasakan kesan psikologi, jam dalaman kita menjadi huru-hara, ketakutan naluri terhadap kegelapan muncul semula. Ramai yang mengalami gangguan tidur, keresahan, dan rasa terasing yang mendalam. Lampu jalan mencipta pulau-pulau cahaya yang keras dalam lautan hitam, mengukuhkan pengasingan kita. Setiap cahaya buatan menjadi benteng kecil, namun tidak pernah cukup untuk menghalau rasa sunyi. Malam, yang pernah menjadi masa kedamaian dan keajaiban, menjadi sumber ketakutan. Setiap bayang-bayang kini membawa ancaman, dan keheningan malam terasa menakutkan. Kita telah berevolusi di bawah pengawasan bulan, tidak pernah menyadari ia adalah penjaga senyap kita terhadap kegelapan sebenar. Bulan bukan sekadar objek di langit, tetapi simbol harapan dan peneman malam. Ketiadaannya meninggalkan parut pada jiwa kolektif kita, mengingatkan kita betapa rapuhnya hubungan kita dengan alam semula jadi, dan cahaya yang pernah kita anggap biasa. Lautan adalah yang pertama benar-benar menjerit. Ketika keseimbangan semula jadi terganggu, suara lautan menjadi amaran yang tidak dapat diabaikan. Tanpa tarikan bulan, pasang surut, degupan jantung purba planet ini terhenti. Air laut yang biasanya bergerak naik dan turun kini membeku dalam keheningan yang aneh, meninggalkan pantai-pantai kosong dan sunyi. Daripada ketenangan, kekacauan meletus, ombak yang tidak dapat diramalkan memukul pantai, dan kehidupan intertidal musnah. Tanpa irama pasang surut, ekosistem yang rapuh menjadi huru-hara, dan tiada lagi perlindungan untuk makhluk kecil di antara batu-batu. Kupang, ketam dan tapak Sulaiman mati. Burung laut kehilangan makanan, paya dan bakau layu. Rantaian makanan terputus, dan seluruh komuniti pesisir terjejas, dari haiwan terkecil hingga manusia. Arus laut yang pernah distabilkan oleh pasang surut beralih dan melemah, mencetuskan perubahan liar dalam cuaca global. Kehidupan yang pernah dijaga oleh pasang surut, beralih dan melemah, mencetuskan perubahan liar dalam cuaca global.
Lautan yang dulunya mengawal suhu, kini menjadi sumber ketidakpastian, mempengaruhi angin dan hujan di seluruh dunia. Kawasan pantai menghadapi suhu ekstrem dan hujan yang tidak menentu. Banjir dan kemarau datang silih berganti, memaksa penduduk beradaptasi dengan realiti baru yang tidak menentu. Perikanan runtuh, laluan perkapalan menjadi berbahaya, dan komuniti pantai menghadapi kehancuran. Ekonomi yang bergantung pada laut kini lumpuh, dan tradisi lama hilang bersama ombak. Tarikan senyap bulan, kita belajar terlalu lewat, adalah daya kestabilan yang kritikal. Ia bukan sekadar peneman malam, tetapi penjaga keseimbangan bumi. Ketiadaannya mengubah iklim kita, ekonomi kita, dan kelangsungan hidup kita. Setiap sudut dunia merasai kesannya, dari kutub hingga ke bandar-bandar besar. Kemarahan laut adalah peringatan yang jelas. Bulan bukan sekadar cahaya yang cantik di langit, tetapi nadi yang menghubungkan semua kehidupan di bumi. Bumi itu sendiri mula bergegar. Tanpa tangan bulan yang menstabilkan, planet kita berputar lebih laju, hari-hari mengecil menjadi beberapa jam sahaja. Matahari meluncur melintasi langit, kitaran siang dan malam menjadi kabur yang panik. Tumbuhan, haiwan, dan manusia tidak dapat menyesuaikan diri, keletihan berterusan melanda. Angin kencang dan ribut seluruh planet menyapu permukaan. Lebih teruk lagi, kecondongan bumi yang pernah distabilkan oleh bulan mula berayun liar. Musim hilang, satu hemisfera terbakar manakala yang lain membeku. Pertanian runtuh dan habitat stabil hilang. Tanah di bawah kaki kita yang pernah boleh diharap mendedahkan kerapuhannya. Kestabilan dunia kita sedar adalah hadiah yang halus dari bulan. Kehilangan bulan adalah kiamat emosi dan budaya. Selama beribu tahun, ia adalah teman kita, terjalin dalam mitos, kalender, dan seni kita. Kehilangannya mengoyakkan lubang dalam jiwa manusia, kesedihan kolektif dan kekeliruan melanda. Kemurungan dan kebimbangan melonjak apabila kita kehilangan sauh kosmik kita. Langit kosong menjadi cermin untuk kekosongan kita sendiri. Hubungan kita dengan sejarah dan warisan terputus, monumen purba kehilangan maknanya. Bulan telah menjadi jambatan ke masa lalu kita, simbol ketetapan dan pembaharuan. Kini kita terumbang-ambing, terpaksa menghadapi ketidakpentingan kita dalam alam semesta yang dingin. Pencarian makna menjadi terdesak, sains, kepercayaan, dan falsafah semuanya bertanya, siapa kita tanpa bulan kita? Dalam ketiadaannya, kemanusiaan mengalami gerhana jiwa. Kemudian, secara misteri seperti ia hilang, bulan kembali. Seketika perak muncul, dan desahan kelegaan global menyapu planet ini. Cahaya bulan menolak kegelapan, harapan kembali. Lautan menemui iramanya, pasang surut naik dan turun, dan putaran bumi perlahan. Ribut reda, musim stabil dan kehidupan mula pulih. Kita memandang bulan dengan penghormatan baru, memahami peranan sebenarnya sebagai penjaga kita. Seni dan cerita kita dipenuhi dengan rasa syukur untuk teman bulan kita. Kita mengajar anak-anak kita pelajaran ketiadaannya. Jangan sekali-kali mengambil mudah perkara penting. Bulan menjadi simbol ketahanan dan penyelamatan, pelindung senyap, rakan kosmik. Dan untuk itu, kita mendongak dengan rasa syukur yang tidak berkesudahan dan rendah hati.